Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas bersama anda dalam berita pagi Sarawak edisi Ahad 20 November. Gabungan Parti Sarawak GPS sekali lagi mengukirkan kemenangan bergaya apabila menang di 22 daripada 30 kerusi parlimen pada pilihan raya umum PRU ke-15. Kemenangan pertama GPS diperolehi menerusi Parlimen Igan yang diwakili Ahmad Joni Zawawi. Beliau memperolehi 15,824 undi iaitu dengan majoriti sebanyak 14,662 undi mengalahkan Andri Zulkarnain Hamdan daripada Pakatan Harapan PH yang memperolehi 1,162 undi. Manakala calon wanita GPS yang baharu di Parlimen Batang Sadong, Rodia Sapi'i, turut meraih kemenangan besar pada kali pertama bertanding pada PRU ke-15 ini dengan memperolehi 18,668 undi menewaskan calon PH Lahaji Lahia 3,775 undi. Calon Wanita Baharu GPS di Parlimen Sri Aman, Dori Sofia Brody, juga menang dengan 14131 undi. Parlimen Betong yang diwakili muka Baharu GPS, Dr Richard Rapu Elias Am Begri, menang dengan 16479 undi. Muhammad Shafizan Kepli, calon muka Baharu GPS di Parlimen Batang Lupar, turut menang dengan 19627 undi. Calon baru GPS di Parlimen Selangau, Edwin Anak Banta menang dengan 16,078 undi. Parlimen Lubuk Antu yang diwakili calon baru GPS, Roy Angau Jingkoi dengan memperolehi 6,644 undi. GPS berjaya merampas kerusi Parlimen Sarike dengan kemenangan calon baru GPS, Datuk Sri Huang Tiong Si dengan undi diperolehi sebanyak 2,080 undi mengalahkan calon dari Parti Tindakan Demokratik DAP, Roderick Wong Siu Lid. Sementara itu, Parlimen Santubong turut membawa tuah kepada Datuk Sri Nancy Shukri apabila menang bergaya dengan memperolehi sebanyak 43,739 undi. Datuk Hanifah Hajar Taib dari GPS turut mempertahankan kerusi Parlimen Mukah apabila mengalahkan Abdul Jalil Bujang dari PH dengan memperolehi sebanyak 21,733 undi. Datuk Rubiah Wang juga menang bergaya mempertahankan Parlimen Kota Semarahan memperolehi 42,278 undi. Datuk Sri Fadila Yusof berjaya mempertahankan Parlimen Petrajaya dengan memperolehi 54,745 undi. Setiausaha Agong GPS Datuk Sri Alexander Natalingi juga berjaya mempertahankan kerusi kapit dengan 16,522 undi. Datuk Henry Sumagong berjaya mempertahankan kerusi lawas dengan memperolehi sebanyak 11,361 undi, menewaskan Barubian dari Parti Sarawak Bersatu PSB dan Japar Suyut dari PH. Di Parlimen Tanjung Manis, GPS menerusi Yusuf Abdul Wahab mempertahankan kerusi tersebut apabila berjaya meraih undi sebanyak 16,474 undi, mengalahkan Zainab Suhaili dari PH. Datuk Sri Tiong King Singh juga berjaya raya mempertahankan kerusi Parlimen Bintulu dengan 43,455 undi. GPS di Parlimen Limbang yang diwakili oleh Datuk Hasbi Habibullah mengekalkan kerusi itu dengan 14,897 undi. Sementara itu Dato Ali Biju dari Perikatan Nasional mempertahankan kerusi Serato dengan undi sebanyak 19223 manakala Modi Bimol juga mempertahankan kerusi Masgading dengan 17274 undi. Parti Bangsa Malaysia PBM yang diwakili oleh Dato Larry Seng Wee Shin berjaya di kerusi Parlimen Julau. Di Parlimen Lanang penyandang kerusi tersebut dari Parti Tindakan Demokratik Alice Lau berjaya mempertahankan kerusi terbabit dengan meraih 30,120 undi. Parlimen Sibu Oscar Ling Chaiyu daripada DAP turut mempertahankan parlimen itu dengan 31287 undi. GPS yang terdiri daripada Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu memperolehi 15 kerusi pada PRU ke-15 ini manakala Parti Rakyat Sarawak memenangi 4 kerusi, Parti Rakyat Bersatu Sarawak 2 kerusi dan Parti Demokratik Progresif 1 kerusi. Sementara itu Parti Tindakan Demokratik lima kerusi dan satu kerusi masing-masing dimenangi oleh Pakatan Harapan, Perikatan Nasional serta Parti Bangsa Malaysia. Dicanang sebagai kuasa penentu pada pilihan raya umum ke-15, PRU ke-15 gabungan Parti Sarawak, GPS LASA dengan kemenangan 22 kerusi dalam keputusan yang diumumkan malam tadi. Ia menyaksikan parti itu menakluk semula tiga kerusi yang dimenangi parti pembangkang pada PRU ke-14 iaitu masing-masingnya di Puncak Borneo, Sarike dan Lubuk Antu. Jadi saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada rakyat Sarawak yang telah memberi kepercayaan kepada GPS untuk menyuarakan apa nama ini, apa saja yang dikedati kita dalam manifesto dibawa ke teluan rakyat. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri, Abang Juari Tun Open dalam sidang media di Warung GPS berkata, pertambahan kerusi pada pilihan raya kali ini menunjukkan GPS mempunyai jumlah yang agak memuaskan. Ujar beliau calon wanita GPS juga menunjukkan prestasi membanggakan apabila empat calonnya berjaya memenangi kerusi yang dipertandingkan. Ia termasuk muka baru di Parlimen Batang Sadong, Rodia Sapi'i dan Parlimen Sri Aman, Datuk Sri Doris Sofia Brody yang merupakan ahli Parlimen Wanita Pertama dalam kalangan kaum Iban. Kemenangan calon yang bertanding mencerminkan kepelbagaian golongan masyarakat dalam parti berkenaan yang akan mewakili pengundi muda, wanita dan golongan pertengahan umur. Sementara itu ketika ditanya keputusan untuk bergabung dengan mana-mana parti bagi membentuk kerajaan campuran, Premier berkata keputusan itu akan dibincangkan kemudian setelah keputusan rasmi keseluruhan diketahui. Saya jangkakan bahawa mungkin akan terbentuk uh, kerajaan campuran. Bagaimana dia mencampur Allah Allah. The question of JPS will work will be uh, decided later. Beliau bagaimanapun tidak menyangkal kemungkinan tertubuhnya kerajaan campuran berikutan keputusan semasa undi. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari yang juga pengurusi GPS juga mengesahkan setakat ini belum menerima lamaran daripada mana-mana parti gabungan dari semenanjung. Buat I said as as to you publicly, I need the power. Kalau DPM juga dak power apa eh? MA63 dulu. Okay. But if they offer with power, why not? Ketika menjawab pertanyaan tentang tawaran jawatan timbalan perdana menteri kepada GPS, beliau bertegas bahawa jawatan tersebut perlu memiliki kuasa dan bukan hanya setakat jawatan istiadat. Kemenangan Gabungan Parti Sarawak GPS di Parlimen Santubong dalam pilihan raya umum ke-15 merupakan kemenangan jentera parti dan pengundi di kawasan tersebut. Ahli Parlimen Santubong Datuk Sri Nancy Shukri menzahirkan penghargaan kepada jentera parti yang telah membantu dalam memastikan orang ramai turun hingga mengundi sehingga mencapai 66.33% keluar mengundi di parlimen tersebut. Datuk Sri Nancy Shukri menang besar dengan majoriti 38,681 undi. PRU ke-15 ini beliau memperolehi sebanyak 43,739 undi mengalahkan lawannya dari Parti Amanah Muhammad Zain Peli dengan 5,058 undi dan calon bebas Afendi Jeman dengan 3,012 undi. Beliau ditemui selepas pengumuman oleh Suruhanjaya Bilan Raya di Pusat Penjumlahan Undi Dewan Serima Parti Institut Kemahiran di Kuching. Ditanya mengenai fokus bagi kawasan Santubong, Datuk Sri Nancy memberitahu beliau akan terus membawa pembangunan termasuk infrastruktur selain memajukan sektor pelancongan di kawasan tersebut. Calon Gabungan Parti Sarawak GPS, Datuk Hanifah Hajar Taib, menang di Parlimen Mukah dengan undi 21,733, menewaskan calon Pakati, Pakatan Harapan Abdul Jalil Bujang yang memperolehi 6,407 undi. Datuk Hanifah menang dengan majoriti 15,686 daripada 59.98% pemilih berdaftar yang keluar mengundi. Ahli Dewan Undangan Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi ketika ditemui media selepas pengumuman keputusan menjelaskan peningkatan majoriti berbanding pilihan raya umum ke-14 sebanyak dua kali ganda. Majoriti kalau berbanding daripada dulu, majoriti pada kali ini adalah lebih baik daripada dulu. Dulu majoriti adalah setengah daripada undi yang beliau perolehi, manakala sekarang ini adalah dua kali ganda. Bagi Telian, Royston Valentin, kemenangan itu turut dipengaruhi oleh pengundi muda dan pengundi baharu. Jadi di situ kita melihat peranan pengundi-pengundi muda ini, tanggungjawab yang telah mereka laksanakan pada hari ini telah terbukti bahawa pengaruh pengundi muda ini sangat memainkan peranan penting di dalam memilih dan seterusnya menentukan kepimpinan di peringkat kerjaan negeri kita dan kerjaan persekutuan kita melalui pemilihan PRU ke-15 ini. Sebanyak 316 kertas undi ditolak, manakala 71 kertas undi tidak dikembalikan. Seramai 16 petugas Suruhanjaya Pilihan Raya SPR yang terkandas di Marudi semalam akan dihantar ke 11 pusat mengundi bagi Parlimen Baram hari ini. Pegawai Pengurus Parlimen Baram Belayong Pok memberitahu, keputusan itu diputuskan SPR dan pengundi di 11 pusat berkenaan akan mengundi esok. So SPR play. beliau berkata demikian kepada media di pusat penjumlahan undi Parlimen Baram Dewan Suara Marudi beliau turut menggalakkan pengundi yang telah balik ke tempat masing-masing untuk datang semula menunaikan tanggungjawab Esok 21 November digazetkan sebagai hari mengundi bagi kira-kira 6,000 pengundi berdaftar di 11 pusat mengundi Parlimen Baram. SPR mengumumkan penggantungan pengundian bagi bahagian pilihan raya Parlimen Baram semalam. Ekoran petugas-petugas SPR yang tidak dapat ke pusat mengundi berikutan cuaca yang tidak mengizinkan. Paparan itu tadi mengakhiri berita bagi Sarawak edisi Ahad 20 November. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Sehingga berjumpa lagi. Salam hormat. Assalamualaikum.